Ya, Marudi yang bijaksana. Salam reformasi, salam perjuangan, selamat malam, selamat bermain. Saya ucapkan terima kasih atas sambutan yang begitu hebat. Kewai beliau. Tadjia hao. Jihen suwa diisi lai tau Marudi. Jika su 受到江泽烈的欢迎，是我的荣幸，我感到非常感动。Sebenarnya Madura DMA ini bukan satu tempat yang saya tidak kenal. Saya sudah lama dengan tempat ini, tapi saya tidak ada kesempatan untuk datang sini. Ini adalah kerana sejak dulu. Bila saya sebagai seorang pelajar universiti, saya sudah ikuti isu pembalakan dan rampas tanah kaum-kaum pribumi di Sarawak, orang Penan, orang Kayan, orang Iban. Hutan dirampas oleh kroni-kroni. Ini bukan cerita baru. 20 tahun lalu sudah berlaku. Semasa saya sebagai seorang pelajar, saya sudah dengar tempat ini. Saya sudah dengar tempat inilah tempatnya banyak syarikat-syarikat balak berkumpul. Inilah tempatnya kita menyaksikan berbagai penderitaan orang-orang asal yang telah hilang tanah NCR. Saya juga ingin sebut hari ini tanggal 10 April 2008. Ini adalah satu hari yang sangat bermakna bagi saya. Ini adalah kerana 10 tahun yang lalu, 2001, tahun 2000, bukan 2001, tahun 2000, tahun tanggal 10 April, 10 tahun yang lalu, hari itu saya ditahan oleh ISA, dimasukkan dalam ISA selama 2 tahun. Itu ulang tahun hari ini. Jadi, 我还有一些共产党的同志在内安法令下被逮捕。为什么我们被逮捕？因为我们反抗这个不公平的社会。当时人民是害怕，很多人告诉我们，这个 ISA 很恐怖，只有好像蔡天强这样的傻子才参加共产党，冒着被关的这个。 这个危险，所以很多人觉得参加共产党不可思议啊。 dulu orang pikir menyatai reformasi, mau menyatai parti keadilan rakyat, ini satu perkara bukan saja bodoh kerana tak akan menang dalam pilihan raya, tetapi juga penuh bahaya, kena tangkap. Bukan saja dipukul oleh polis kita di jalan raya, kena masuk ISA. Waktu itu ramai rakyat takut. Kita tidak berani untuk tuntut keadilan. Sekalipun kita lihat menyaksikan banyak kezaliman berlaku, sekalipun hati kita simpati Anwar Ibrahim kena teruk pukul, mata lebam masuk penjara, tapi mulut tidak berani sebut kerana kita takut kepada pemerintah.当时我们害怕，我们觉得参加共产党、支持共产党是多么危险的事，而且我们也感觉到，要成立一个多元的政党，好像不可能；要达到这个国家的改革，好像是天渊之言；要让到这个马来西亚有一个公平的社会。
就好像在马努利建路这样遥遥无期，但是各位，只要我们有决心，我相信改革一定会成功。只要我们有决心，政府一定可以换得成。只要我们有决心，马努利这一条路一定可以建得好。 Ramai orang fikir mau tukar kerajaan itu perintah, pemerintah itu kuat, banyak wang, pemerintah itu ada polis, boleh tangkap orang masuk penjara. Hati kita takut, kita tidak berani lakukan perubahan. Sungguh pun kita tahu kerajaan ini rasuah, tanah kita dirampas, kita rakyat ditindas, dipijak. Tapi kita tidak berani. Kita kata ini mustahil. Impossible pemerintah ini akan jatuh. Kerajaan tetap kerajaan. Kita takut. Itulah sebab setiap pilihan raya datang, kita tengok itu dacing. Dacing itu pemerintah. Pemerintah itu kerajaan. Kerajaan itu kita patut sokong. Tidak kira kita tahu NGO banyak kuat. Kerja untuk bantu kita. Ada pemimpin berani, orang muda lawan untuk pertahankan tanah. Ada partai-partai DAP, PKR dan banyak lagi benar berjuang untuk kita. Tapi mai pilihan raya, kita tidak berani pangkal lagi pemerintah. Itu kita fikir dulu. Tetapi hari ini kita mesti buangkan fikiran itu kerana perubahan ini bukan mustahil, bukan tidak boleh berlaku. Seperti kita yang anggap yang kita impiankan jalan raya yang akan hubungkan Marudi dengan bandar-bandar lain, ke hulu ke, ke hilir ke. Kita sudah banyak kali dengan janji, kita sudah give up, anggap mustahil. Saya ingin yakinkan semua, jalan raya ini boleh dibina, tetapi bukan oleh Barisan Nasional. Selepas kita tukar kerajaan, jalan raya, highway Marudi akan sampai Sibu, akan sampai Buyuk, akan sampai ke Long Lama, dan semua ini akan hidup semula ekonomi Marudi ini. Supaya rakyat di sini dapat menikmati pembangunan. Itu tidak mungkin dilakukan oleh Barisan Nasional. Bukanlah. 我们给了他 30 年, 有一些人在这里, 30多岁的人, 小小的时候就听到人家说, 这条路要建了, 要建了, 又等了 5年, 5年的时候, 看到首相来, 又在讲要建, 好，过了五年，首席部长又来，又讲要见，但是呢，空等了一场。我们相信多几天，首相又要来了。啊，你们啊，肯定的，他会给钱给大家穿一个马来西亚的一个 T-shirt， 全部拿着国政的旗，站在那边呢，从飞机场迎接我们的首相的到来。 首相大下来的第一步，我可以跟你打包单，他一定讲这条路要建。各位，如果你们被骗了30年，这一次他再来骗你，你们如果要相信他，我没有眼睛看，我把就退。只有呢，跟你们讲，你们自己保重，我们救不到你。各位。 我们被骗了30年， kita sudah ditipu 30 tahun. Tai Mahmud, tahun pertama dia jadi CF, dia kata mau bangun tempat ini. Sekarang dia sudah kata dia mau bersara. Belum lagi pencen sudah. Dia belum lagi tunaikan janji ini. Kali ini dia kata saya akan janji akan tunaikan. Kalau kali ini kita mau secara sukarela diperbodohkan,
kita percaya kepada pembohongan ini, kita serahlah, tak tahu nak cakap apa. Apa boleh buat? Tak boleh buat. Tuan-tuan dan puan-puan, ini bukan perjuangan saya. Ini bukan perjuangan gerak. Ini adalah perjuangan kita semua yang nak bawa perubahan, yang akan jadikan kenyataan, realiti. Marudi boleh buka jalan ini, boleh dibina. Tidak boleh ditentukan oleh saya. Orang BN kata saya orang Semenanjung, dia tak mau saya datang. Tapi PM pun orang Semenanjung, kenapa Barisan Nasional sambut dia? Ada dua Malaysia. Dua jenis Malaysia, dia kata satu Malaysia, tapi dua Malaysia. Kalau pembangkang, layanan dia lain. Kalau pemerintah, layan lain. Ini perjuangan yang harus dijalankan oleh kita sendiri. Kita yang akan tentukan. Kami sendiri yang tentukan. Jika kami satu tahun lagi satu tahun di mereka tipu, kami percaya bahawa anak kita akan bertanya kepada kita tentang soalan yang sama. Mengapa kota ini begitu aneh? Di seluruh negara ada jalan, tetapi kami tidak ada jalan. Negara, berkata-kata dengan kami tentang perkembangan. Apa perkembangan? Semua orang melihat. Kami memberikan 30 tahun. 一个从低年执政到现在，他讲他要退休，不知道真的退休还是假的退休啊！但是呢，30年过去了，我们还看到什么都看不到。所谓发展，我给大家告诉，马来西亚半岛从2000年到2009年，一共9年里面，在乡村地带，就是不是在大。 大城市里面所建的公路，马来西亚半岛呢，一共建了2万980亿公里的路。这个是在马来半岛的乡区。马来半岛跟沙捞越差不多一样大，沙捞越呢在9年里面建了多少？建了4000公里的路，差得多么远！ 我们建了2万公里，这个沙捞越才建4000公里，这是什么？这个是什么发展？如果他来跟我们讲发展，我们讲我们现在的人有书记了，我们不是傻的，我们不是没有读书的，我们不是不懂得知识的，我们要告诉他不要再欺骗我们。Mereka sudah berkali-kali bohong. Mereka akan datang pembangunan. Kita banyak bawa pembangunan. Kalau tak sokong pemerintah, tak sokong Barisan Nasional, tidak ada pembangunan. Saya ingin semua. Saya orang Semenanjung. Saya orang Semenanjung, tetapi saya simpati. Saya sokong perjuangan orang Sarawak untuk dapatkan otonomi. Supaya dapatkan sumber yang lebih besar.